Uh, pada tengah hari ini uh, Kita telah uh, menyerahkan uh, Aduan kita kali yang, yang kedua uh, Pada kali yang pertama kita telah uh, Serahkan aduan kita pada 18 Oktober yang lalu uh, Mengenai dua perkara Satu tentang uh, status uh, Tan Sri Sesamat Sebagai ahli KPF Koperasi Permodalan Pialda Berhad dan aduan yang kedua mengenai status beliau sebagai pengurusi KPF pada hari ini ekoran daripada surat yang kita terima daripada SKM pada tarikh 10 November kita terima jawapan balas dan jawapan balas yang kita terima sangat tidak memuaskan hati kami alasan yang diberikan oleh SKM bahawa Tan Sri Isa Samad belum lagi disahkan sebagai pengurusi KPF dan uh, SKM tak sebut pun tentang uh, status uh, Isa Samad sebagai ahli KPF. Maka pada hari ini uh, kami telah membuat uh, perbincangan uh, dengan kedua-dua pegawai SKM iaitu uh, Encik uh, Maulidan uh, yang Encik Maulidan Ilyas, beliau merupakan ketua unit uh, siasatan bersama tadi dengan uh, ketua unit uh, penguat uh, kuasaan uh, seorang lagi tadi apa uh, Ros, Rosali Rosali uh, Rosali Rosali dia ketua unit bahagian nah, kuasaan SKM Umar Rosali dan kita telah bangkitkan semula rasa tidak puas hati kita mengenai jawapan yang kita terima daripada SKM isunya ialah uh, pertama kita minta minta satu pendirian SKM uh, uh adakah Isya Samad ini benar-benar telah disahkan sebagai ahli koperasi Felda KPM okay, kita nak itu pengesahan dulu, status Isya Samad, yang keduanya percanggahan jawapan satu SKM mengatakan Tan Sri Isya Samad belum lagi disahkan sebagai pengurusi KPM sedangkan surat bertarikh 15 Ogos daripada uh, Ketua Setiausaha Sulit Kanan Perdana Menteri uh, mengatakan persetujuan uh, Perdana Menteri bahawa Tan Sri Isa dilantik sebagai pengurusi KPM okay. dan Tan Sri Isa telah membawanya dalam mesyuarat khas Lembaga Pengarah Felda bertarikh uh, 25 Ogos eh, mengatakan bahawa beliau telah dilantik sebagai pengurusi KPM. So sekarang ini berlaku percanggahan antara Perdana Menteri dengan SKM. SKM itu belum, belum lagi. Tapi PM kata telah pun dilantik. Dan hari ini Tan Sri Isa dia telah round seluruh felda-felda mengatakan bahawa dia adalah pengurusi KPM. Dia jual nama Perdana Menteri. Dia telah dilantik oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri. Jadi kita minta daripada SKM pada hari ini uh, pendirian SKM uh, dengan isu yang yang kita sebutkan sebab semuanya ada kaitan eh, dengan proses uh, penyenaraian uh, Felda Global Venture di Bursa Malaysia yang mana uh, kita uh, telah pun uh, membuat memfailkan satu saman pemula pada tarikh uh, apa ni pada baru-baru ini di mahkamah tinggi Pemerintah eh kita telah buat eh, saman pemula kita dan antara isi saman pemula kita ialah eh, kita minta supaya eh, suara agung luar biasa itu ditangguhkan untuk mendengar dulu apa eh, ni eh, perbicaraan tentang status eh, KPF itu eh. dan eh, saya telah mendapat maklum balas pada hari ini di mana Hakim Datuk Mariana Yahya, Hakim Mahkamah Tinggi Kuantan, akan mendengar permohonan uh, yang uh, ini, uh, uh, yang plaintif buat empat orang plaintif daripada Felda Jem ke 15 uh, yang uh, Hakim akan mendengar eh, permohonan uh, untuk menentukan uh, pertama status EGM mereka pada 5 Januari ini uh, Felda apa, koperasi Felda akan buat Agung khas luar biasa Pada 5 Januari kita minta ditangguhkan Untuk mendengar uh, Permohonan kami dan hakim bersedia Untuk mendengar permohonan pada 4 Januari Di Mahkamah Tinggi Kuantan eh. Jadi semuanya ada kaitan Antara satu sama lain yang menuju kepada Proses penyenaraian Felda uh, Global Venture di Bursa Malaysia Dan hari ini kita telah Mempersoalkan juga Tentang entiti koperasi itu sendiri Adakah entiti koperasi ini boleh dibawa dan diheret ke Bursa Malaysia? Ya. Ini satu lagi isu besar, ya. Sebab saya rasa saya tak pernah dengar lagi entiti koperasi ini eh dibawa ke Bursa Malaysia. Tapi ini satu percobaan yang bagi saya sangat sangat serius yang perlu bagi SKM memperjelaskan soal tujuan, soal segala prosedur, undang-undang kecil yang berkaitan adakah dia bercanggah antara satu sama lain eh, mesti di apa ni diperjelaskan kerana ia membabitkan bukan sahaja 220 ribu pemegang saham dalam KPF tetapi dia membabitkan koperasi yang terbesar di Malaysia eh, untuk maklumat rakan kami media perolehan daripada KPF ini pada tahun lalu 2010 15,000 juta ringgit ini koperasi yang terbesar korporasi yang memberikan dividen yang tertinggi iaitu 15% eh? dia lebih tinggi daripada bank rakyat bank rakyat pun jatuh nombor dua eh? Makanya ini satu benda yang sangat besar yang mesti kita minta uh, eh, SKM dapat memberikan penjelasan eh, kepada eh, kepada kami lah khususnya kepada pemegang pemegang-pemegang saham jadi ini yang eh, kita serahkan eh, aduan eh, pada hari ini dan kita nak dengar keputusan dalam masa yang terdekat daripada pihak SKM. Dan saya telah jelaskan tadi, saya minta tolong supaya jangan SKM terikat dengan tangan-tangan politik. Saya percaya tangan-tangan uh, politik yang berkepentingan uh, yang yang apa ni yang hari ini menjadi dalam kepada isu ini. So kita minta SKM kalau mereka mahu menjadi satu uh, apa ni agensi kerajaan yang berubah uh, tolong hormati segala undang-undang yang ada undang-undang kecil koperasi undang-undang apa ni kecil yang wujud yang mengawal di, akta di bawah akta koperasi yang sedia ada artinya mereka kena pertahankan dari sudut integriti ini sebab masa begitu apa ni mencemburui kita kita tak banyak masa cuma dia kata dia kena tunggu dia punya uh, pihak tertinggilah untuk uh, mereka bercuti ketika ini mungkin dalam 2 3 hari mereka balik dan mereka akan bersidanglah untuk menentukan aduan yang kita buat pada pagi ini.